sana kita menghadapi sedikit masalah teknikal di tempat kita. Tak pasti sama ada paparan masih masih bersambung dari tadi ke. Kalau bersambung maknanya dengarlah apa kita bercakap di belakang tapi. Tapi pun ada dalam. Tapi tak mengapa. Last percakapan Prof tadi, Prof sedang melihat semula nota yang dalam perbicaraan di antara Wakil Raja-Raja Melayu dengan Suruhanjaya RIT berkaitan dengan agama Islam. Jadi, okay, betul. Saya langsungkan. Saya teruskan ya. Yang saya nyatakan tadi bahawa apabila Suruhanjaya RIT menerima pandangan daripada Wakil Raja-Raja Melayu tu, Mr. Lawson tu, peguam pada Raja-Raja Melayu tu, peguam itu menyatakan bahawa Raja-raja sebenarnya menyatakan tentang kedudukan agama Islam tu, aplikasi kedudukan agama Islam tu. Apakah yang dimaksudkan dengan agama Islam tu? Muslim faith dia guna ya. Istilah yang digunakan dalam dokumen itu ialah Muslim faith. Pertama, application of Muslim law. Yang keduanya, raja-raja itu sebagai ketua dalam bentuk kerohanian dan juga dalam bentuk apa panggil temporal tadi ya. Jadi dia adalah sementara di dunia dan di akhirat lah. Macam itulah maknanya hal berkaitan dengan keimanan, kepercayaan Islam, kedudukan Islam dan tambah lagi dengan perundangan Islam. Itu yang kita akan bincangkan nanti Puan Miti ya. Kita nak kata apa yang dimaksudkan dengan agama Islam tu. Selama ni orang duk bincang tentang mazhab apa, ahli sunnah wal jamaah ke dan sebagainya ya. Jadi sekarang kita nak tengok konten tu. Apa sebenarnya? Saya pun nak letak tajuk apa, nak kata macam kita nak tengok apakah yang dimaksudkan perkataan Islam dalam kedudukan raja sebagai ketua agama Islam. Yang tu kita nak cari jawapan dan saya nak kongsi pandangan saya sebagai apa yang saya telah baca setakat ini bersama dengan para penonton sekalian ya. Jadi mula-mula kita sedang berbincang perkara tiga tadi. Bila kita kata perkara tiga, yang saya nyatakan tadi bahawa yang duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja tidak begitu bersedia untuk mengadakan peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan tentang kedudukan agama Islam. Ini ayat yang digunakan oleh Mr. Lawson. Saya baca ya tuan-tuan dan puan-puan. It is their highness's considered view that it would not be desirable to insert some declaration such as has been suggested that the Muslim faith or Islamic faith be the established religion of the Federation. Jelas. Itu tu dia kata their highnesses are not in favor of such a declaration being inserted and that is a matter of specific instruction. Itu ada satu arahan khusus yang dibuat oleh raja-raja in which I, Mr. Lawson kata dia sebagai peguam raja-raja, dia kata in which I myself have played very little part. Maknanya the decision was made by the Royal Highnesses themselves. Raja-raja, I mean, peguam-peguam kepada raja ni tidak dipengaruhi. Tidak dapat mempengaruhi raja-raja ni. Jadi apa yang kita nyatakan di sini ialah asalnya kedudukan agama Islam tu di negeri dan ia mahu dikekalkan di negeri. Bila ia dikekalkan di negeri, maka ia adalah hak milik raja. Ya, hak milik dalam konteks kuasa untuk menentukan nanti bukan Islam tu milik raja tak kan, itu maksud saya. Dia nak katanya dari segi pelaksanaannya raja mempunyai kata-kata akhir tentang Islam tu ya. Ataupun nanti kita tengok adakah raja tu bersendirian atau ada majlis lain atau adalah orang-orang pihak berautoriti lain yang apa orang kata yang boleh membantu institusi beraja dalam hal berkaitan dengan kedudukan agama Islam. Jadi jelas kat sini saya nak pendekkan perbincangan itu semua, tuan-tuan bolehlah rujuk nanti kita buat tajuk khusus insya-Allah tentang Islam itu sendiri. Sekarang kita fokus pada kedudukan agama Islam dan kalau saya nak kempen buku saya pun boleh juga Islam dalam perlembagaan tu. Baik, cuba menarik bila dikatakan bahawa semasa macam Mr. Lawson maklumkan bahawa beliau sendiri tidak mempunyai peranan ataupun hanya sedikit sahaja peranan dalam menentukan terma-terma ataupun sebab-sebab kenapa raja-raja Melayu tidak mahu meletakkan Islam tu di dalam perlembagaan. Pertama kalau yang Prof terangkan tadi, pertama kerana ia melibatkan Muslim faith itu di bawah kuasa raja. Okay, dan kemudian raja itu sendiri sebagai kuasa ataupun ketua dalam bentuk spiritual dan temporal dan tidak membiarkan Islam itu berada di negeri. Cuma pada hari ini bila kita tengok macam
Mungkin perkara ini dah banyak dibincangkan di luar sana, tetapi dalam perbincangan kita mungkin Prof boleh simplify. Mm-hmm. Apabila kita katakan sebab kita bersetuju bahawa Malaysia merupakan sebuah negara persekutuan. Okay. Jadi bila kita pisahkan agama tu hendak pergi ke negeri dan mm-hmm. kemudian kita dalam persekutuan dari segi praktikal pelaksanaan mm-hmm. tu. Mm-hmm. Jadi bagaimana raja boleh melaksanakan tugas bagi dia sebagai ketua agama, sedangkan yang biasa disebut adalah itulah dia menggunakan perkara tiga tu. Padahal bila dengar penerangan Prof tadi, perkara tiga dalam Lembaga Persekutuan itu merupakan suatu perkara yang sangat berbeza dengan agama Islam itu, raja sebagai ketua agama itu. Jadi bagaimana sebenarnya Tuanku Duli-Duli Yang Maha Mulia ni boleh menjalankan tugas baginda sebagai ketua agama Islam di negeri yang mana merupakan negeri-negeri ini merupakan satu himpunan dalam satu persekutuan. Okey, betul. Di sini, ini yang saya sebut awal tadi, Permiti, berkaitan dengan peranan institusi beraja dalam berkaitan agama Islam ni, ia melibatkan tiga institusi itu. Ketiga-tiga institusi beraja itu adalah bergandingan, ya, bergandingan sama ada institusi raja di negeri-negeri, yang di Pertuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, ya, sebenarnya apa yang menjadi persoalan dalam kalangan masyarakat sekarang ni, apa yang Puan Miti bawa tadi, adalah satu persoalan yang sedang berlega dalam masyarakat kita. Bagaimana nak seragamkan, bagaimana nak laksanakan kuasa raja-raja ni berkaitan agama Islam. Sebenarnya dari segi fasiliti infrastruktur perundangan, infrastruktur pendakbiran, dia dah ada. Cuma kita sedar atau tidak sedar, dan juga bagaimana Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja itu sendiri menerima prasarana itu, infrastruktur itu. Contoh, ya, kalau kita katakan peranan yang Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja pada peringkat negeri, betul, baginda adalah ketua agama bagi negeri-negeri. Tapi sekiranya ia melibatkan keseluruhan persekutuan, contoh amalan agama Islam berkaitan kita dah dekat nak puasa dan sebagainya, ya, ada peruntukan dalam perlembagaan negeri masing-masing menyatakan raja bagi negeri boleh memberi kuasa kepada yang di-Pertuan Agong melalui majlis raja-raja untuk menyeramertakan amalan Islam, memanjangkan amalan Islam itu keseluruhan persekutuan. Itu satu. Maknanya melalui majlis raja-raja dia ada perantara, ya, raja-raja serahkan kuasa kepada yang di-Pertuan Agong melalui majlis raja-raja. Sebab itu penting bila kita faham institusi yang di-Pertuan Agong itu, kita kena faham letak duduk institusi yang di-Pertuan Agong dalam majlis raja-raja. Jadi dia tak boleh dipisahkan tiga serangkai ni, raja-raja di negeri-negeri, yang di-Pertuan Agong dan juga majlis raja-raja. Jadi ini satu cabang, satu cara untuk melaksanakan ajaran-ajaran Islam tu secara bersama-sama untuk kesinambungan, keseragaman, kemudahan bagi umat Islam keseluruhannya. Okey. Yang keduanya berkaitan dengan pentadbiran Islam itu sendiri, pada tahun 1968 telah ditubuhkan satu majlis yang dinamakan Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam. Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam ini menjadi satu perantara. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, ya, Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam ni tidak begitu popular dalam kalangan masyarakat kita. Maknanya kita sendiri pun tak tahu wujudnya, walaupun mesyuarat tu saya kata hampir dah 200 kali dah mesyuarat sampai majlis sekarang. Tu sampai sekarang kita masih ada JAKIM je, kan? Kita dengar JAKIM sampai orang persoalkan JAKIM dan sebagainya. Jadi orang tak tahu apa itu JAKIM dan kemudian apa hubungannya dengan Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam. JAKIM ni adalah sekretariat pada Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam. Saya ingat saya dah sebut juga lah sikit sebanyak. Mungkin kita buat banyak lagi nak cerita. Kita buat tajuk pentadbiran Islam di Malaysia. Itu bagus juga. Ya, nanti kita bincang. Ya. Jadi di sini ada satu mekanisme lain untuk penyeragaman itu. Jadi melalui Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam. Tetapi peranan Majlis Raja-Raja itu juga penting. Peranan Majlis Raja-Raja itu sangat penting untuk kesinambungan ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita lihat kepada kedudukan agama Islam pada peringkat negeri, ia seolah-olah macam kedudukan agama Islam tu macam terpisah-pisah. Tapi sebenarnya ada mekanisme untuk menyeragamkan, dan kita telah berjaya sebenarnya menyeragamkannya melalui Majlis Raja-Raja tadi. Maknanya negeri-negeri, raja-raja menyerahkan kepada Majlis Raja-Raja melalui yang di-Pertuan Agong.
diisytiharkan. Yang kemudiannya melalui perbincangan-perbincangan dalam MKI. Saya tak nak MKI, Majlis Kebangsaan Hakimah Islam. Saya tak nak explain lah, jelas banyak lagi dalam MKI tu. Saya tak nak explain lagi supaya tuan-tuan akan tunggu jugalah bicara-bicara kita yang akan datang, hal-hal berkaitan dengan ke pentadbiran agama Islam pada peringkat persekutuan. Jadi dua mekanisme ini penting. Dua mekanisme ini penting. Dalam mekanisme berkaitan dengan Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam ini, adanya hal berkaitan dengan pendidikan Islam. Pernah dengan STAM kan, Sijil Tinggi Agama Malaysia. STAM ini ramai anak-anak kita pun mungkin ada, anak-anak para pelayar pun mungkin ada yang ambil STAM, Sijil Tinggi Agama Malaysia. Itu adalah sumbangan MKI melalui Lembaga Peperiksaan Agama Islam, LEPAI nama dia. Jadi ada banyak sebenarnya. Jadi kita sendiri orang Islam pun tak sedar apa sebenarnya telah dilakukan. Jadi orang pun kata, oh tak seragam lah, tak ada ni lah kan. Sebenarnya ada yang telah baik, telah dilaksanakan dengan baik. Jadi inilah kadang-kadang bila kita tak tahu, kita kata tak ada apa. Sebenarnya dah ada banyak. Tapi ialah improvement tu memanglah kena ada. Orang duk nampak undang-undang je tak seragam sebenarnya. Tapi Islam ni bukan undang-undang saja. Islam ni ialah berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan pentadbiran secara umum, berkaitan dengan dakwah, kan? Banyak berkaitan dengan media. Banyak Islam ni sebenarnya. Orang duk nampak undang-undang je. Jadi saya nak ubahlah sikit our stereotype thinking ni, bahawa Islam itu hanya perundangan Islam. Bukan. Mungkin masalah dalam perundangan Islam itu yang nampak macam fatwa dengan perundangan. Dua ni je yang sukar. Dua ni je yang sentiasa menjadi tajuk-tajuk hangat dalam perbincangan-perbincangan kalangan-kalangan masyarakat. Jadi apa yang saya nak tegaskan ialah wujud mekanisme itu cuma penambahbaikan. Dan juga ada juga perkara-perkara yang seringkali dibincangkan tentang persekutuan ambil kuasa raja. Saya fikir ini tidak sekali-kali dibenarkan oleh undang-undang. Ini tidak sekali-kali dihalalkan oleh prosedur perundangan. Jadi kita perlu ingat bahawa Islam ini luas, Islam ini besar, Islam ini adalah amanah bagi kita. Jadi raja-raja pun akan faham melaksanakan Islam dengan kesyumulannya itu perlulah dikongsi. Kadang-kadang ada duit, tak ada duit pun susah juga nak pelaksana Islam. Tak ada orang sumber manusia pun susah juga. Jadi negeri-negeri perlu fikir bahawa kesatuan itu membawakan perpaduan dalam Islam lah, dalam konteks pelaksanaan Islam ni. Jadi merujuk kepada persoalan yang diangkat oleh Puan Miti tadi, memang kita kekalkan Islam sebagai agama bagi negeri, tapi kita rakyat kadang-kadang mahu ia diseragamkan. Sebabnya ia memudahkan kita sebenarnya, memudahkan kefahaman tanpa sebenarnya meminggirkan kuasa duli-duli Yang Maha Mulia. Jadi duli-duli Yang Maha Mulia ini melalui Majlis Raja-Raja. Inilah tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat dalam peruntukan berkaitan dengan institusi beraja ni, kita nampak juga peranan Majlis Raja-Raja berkaitan dengan agama Islam. Kita tak boleh pinggirkan. Jadi ketiga-tiga tu. Jadi yang di-Pertuan Agong pula, ada satu dimensi dalam negara kita ni, bila negeri itu memang berasing-asing kan. Contoh ya, negeri, setiap negeri itu ada rajanya dan ada ketua agamanya. Tapi negeri seperti Sabah, Sarawak, Pulau Pinang dan Melaka, mereka tidak ada institusi beraja. Dan pada masa yang sama, wilayah-wilayah persekutuan itu sebahagian negeri yang telah diambil oleh persekutuan dan jadikan wilayah-wilayah persekutuan seperti Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Mereka juga tidak ada institusi beraja. Maka Yang di-Pertuan Agong menjadi ketua agama Islam bagi negeri-negeri yang tiada raja dan juga bagi wilayah-wilayah persekutuan. Dan baginda Yang di-Pertuan Agong ini juga merupakan ketua agama bagi negeri baginda. Jadi ada tiga kelompok lah tugas Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua agama. Jadi sebagai ketua agama pada negeri-negeri yang tidak beraja dan wilayah-wilayah persekutuan, wilayah persekutuan dia tidak ada perlembagaan. Dia ada, cuma ada perlembagaan persekutuan, dia tidak ada perlembagaan bagi negeri. Di negeri-negeri Sabah, Sarawak, Melaka dan Pulau Pinang, mereka ada perlembagaan dan mereka meletakkan peruntukan berkaitan dengan Islam ini kepada institusi beraja di peringkat persekutuan itu, Yang di-Pertuan Agong. Jadi dalam perlembagaan negeri-negeri Melaka, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak,
ada peruntukan menyatakan yang di-Pertuan Agong adalah ketua agama Islam. Ya. Dan wilayah persekutuan, kalau kita kena lihat perkara 3 dalam perlembagaan persekutuan, bahawa yang di-Pertuan Agong itu disebut dalam perkara 3 dalam fasa 2 itu, Islam urusan negeri, dan negeri-negeri mesti memasukkan peruntukan berkaitan dengan ketua agama Islam itu dalam perlembagaan negeri masing-masing. Dan baginda mempunyai bidang kuasa setakat mana yang dibenarkan oleh dalam perlembagaan negeri itu. Jadi hal-hal berkaitan dengan Islam dan ketua agama Islam semuanya ada dalam perkara 3 bagi tujuan wilayah-wilayah persekutuan. Bagi tujuan negeri-negeri ada dalam perlembagaan negeri masing-masing. Contoh penubuhan Majlis Agama Islam. Dia ada bagi wilayah persekutuan, dia ada dalam perkara 3 dalam fasa 5. Majlis Agama Islam ni satu lagi institusi penting untuk untuk menasihati yang di-Pertuan Agong bagi tujuan wilayah persekutuan, menasihati raja-raja pada peringkat negeri dalam hal ehwal berkaitan Islam. Saya tak sebut lagi tadi Islam tadi saya sebut pendidikan semua, ekonomi juga penting. Jadi terangkum di dalam Islam tu macam-macam, bukan saja perundangan. Jadi janganlah kita perundangan tu 1/7 kok, kalau saya boleh kata contoh 1/7. Sebab dia ada pendidikan, dia ada ekonomi, dia ada keadaan sosial, dia ada dakwah, dia ada media. Dia banyak Islam tu sebenarnya kan. Dan satu lagi yang menjadi gembar-gembur masyarakat ni ialah tentang ketidakseragaman fatwa. Di sini juga saya ingin menyatakan bahawa bila kita bincang pasal Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam tu nanti, sangat cantik sebab Majlis Muzakarah Fatwa ni telah ditubuhkan di bawah Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam, di bawah pengawasan Majlis Raja-Raja. Jadi peranan Majlis Raja-Raja ni, saya nak balik pada soalan sebelum saya akhiri untuk respon saya pada soalan ni, iaitu peranan Majlis Raja-Raja ni dalam menyusun atur, dalam menetapkan amalan keseluruhan bagi persekutuan, amat-amatlah penting. Jadi Majlis Raja-Raja ini juga yang akan menetapkan yang di-Pertuan Agong boleh menjadi wakil kepada Raja-Raja dalam hal memanjangkan amalan agama Islam kepada seluruh persekutuan. Dan untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan, para pelayar, para penonton yang saya hormati sekalian, kita baca perkara 38 pula. Peranan Majlis Raja-Raja berkaitan dengan hal ehwal Islam ni adalah dalam satu perenggan disebut. Dan satu para tu disebut tentang kuasa institusi Majlis Raja-Raja berkaitan dengan hal ehwal Islam. Okay, jadi Prof, dalam penerangan Prof, maksudnya bila kita bercerita tentang hal ehwal Islam, dia merangkumi banyak perspektif, banyak sudut. Ekonomi, pendidikan, pentadbiran. Dan kalau ikut Prof tadi, perundangan pandangan Prof 1/7 sahaja dari keseluruhan yang berkaitan dengan hal ehwal Islam. Tetapi boleh tak saya suka untuk nak menarik perkara yang 1/7 tu. Sebab itu yang menjadi polemik masyarakat kan? Kita. Isu pendidikan dan sebagainya, contoh macam peperiksaan STAM dan sebagainya, kita menerima tanpa ragu sebab benda tu dah sebab jelas. Benda tu jelas dan kemudian kita meletakkan STAM tu sendiri sebagai sebahagian daripada pendidikan anak-anak di bawah Kementerian Pendidikan walaupun diselia oleh Majlis Agama Islam Negeri. Tetapi apa yang menjadi perbincangan hangat yang biasa yang kita dengar adalah kurang kepahaman terhadap 1/7 itu. Sebab itulah perkara yang Prof kata hanya 1/7 je portion dia tu sebenarnya yang digembar-gemburkan. Cuma dalam hal ni, kalau dapat Prof perjelaskan lagi, katalah perundangan itu sebahagian daripada hal ehwal Islam. Tetapi apa yang terjadi dalam negara kita pada hari ini, apabila kita tengok, sebab kita ada 3 komponen, kita ada majlis kehakiman, kita ada legislatif, kita ada eksekutif, kan? Tetapi perkara itu apabila dia melibatkan contoh negeri hendak mengubah, contohnya macam untuk undang-undang Islam tu dengan lebih lebih patuh syariah lah. Dah patuh syariah tapi lebih lah patuh syariah. Nak banyakkan lagi. Yang itu yang selalunya menjadi ketidakseragaman. Jadi bagaimana sebenarnya dalam hal ni, sebab kita bercerita tentang peranan duli-duli, adakah duli-duli mempunyai kuasa ataupun mempunyai prerogatif bagi dia sendiri kalaulah kata negeri itu nak menjalankan hukum hudud, ataupun kalau hudud itu terlampau besar,
hendak melebihkan perkara-perkara yang melibatkan syariah seperti yang berlaku tempoh hari dalam dalam kanun kesisaan juga ada kesalahan tu dalam syariah pun ada kesalahan tu tetapi apabila dibawa ke mahkamah memang memang kalah lah disebabkan yang tertulis dalam Perlembagaan Persekutuan bahawa apa-apa yang ada dalam federalist tidak boleh ada pada negeri. Jadi sejauh mana sebenarnya duli-duli ini mempunyai kuasa terhadap perkara-perkara yang seperti itu? Okay. Ini adalah pokok yang sangat penting untuk kita lihat bagaimana kedudukan perlembagaan itu. Jadi saya nak repeat, saya nak ulang dari awal ya. Pertama, kita kata yang duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja ni, baginda semua adalah ketua agama Islam. Jadi dalam hal berkaitan perundangan, dah jurus ya, kita menjurus kepada hal berkaitan dengan perundangan. Dalam membuat undang-undang bagi negeri-negeri, sememangnya Dewan Undangan Negeri adalah pihak yang berbidang kuasa dan mempunyai kuasa. Okey, jelas eh? Jadi sejauh manakah peranan yang duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja ni dalam hal berkaitan dengan perundangan? Okey. Undang-undang bagi Islam ni ada dua dimensi. Satu, undang-undang yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri dan satu lagi undang-undang yang dibuat melalui pewartaan fatwa. Ya. Yang pewartaan fatwa ni dulu saya bincang ya. Hal-hal berkaitan dengan pewartaan fatwa ni bagi semua negeri, warta fatwa yang telah diwartakan itu membentuk undang-undang. Ya. Dan kemudiannya untuk memfatwakan, untuk mewartakan fatwa tu, ia perlu mendapat perkenan ke bawah duli. Duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja. Okey, di situ. Maknanya itu ada peranan duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja dalam pembentukan undang-undang melalui pewartaan fatwa. Dalam hal berkaitan dengan pewartaan melalui undang-undang yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri, Raja-Raja juga mempunyai peranan apabila setiap undang-undang itu biasanya akan dibawa kepada bawah duli sebelum dibentang ke Dewan kerana ia berkenaan dengan agama Islam. Dan kemudiannya sekiranya ia adalah diluluskan dan telah dibincangkan Dewan Undangan ini, diluluskan dan dibawa kepada ke bawah duli, maka hal berkaitan dengan perkenan ke bawah duli juga penting dalam hal berkaitan dengan perundangan Islam ini. Okay. Jadi ada pelbagai dimensi yang Puan Miti sebut tadi. Pertama, dari segi bolehkah duli-duli yang Maha Mulia menetapkan undang-undang syariah bagi diri negeri baginda masing-masing? Jawapan saya boleh. Macam fatwa, terserahlah kepada ke bawah duli nak fatwa ataupun tidak. Okey. Sekiranya negeri-negeri itu mahu membuat suatu perundangan, sememangnya ada dua dimensi tadi yang Puan Miti sebut. Satu, dari segi sekiranya perundangan itu telah ada dalam undang-undang persekutuan, maka boleh atau tidak negeri membuat undang-undang. Dah diputuskan dalam Ika Putra dalam kes yang baru-baru ini menyatakan bahawa Dewan Undangan Negeri tidak mempunyai bidang kuasa untuk membuat suatu undang-undang yang sudah sedia ada dalam kanun keseksaan. Jadi tidak ada coexistence antara keduanya itu. Tapi jadi di sini dikatakan telah kurang kuasa ke bawah duli atau duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja dalam hal berkaitan dengan perundangan syariah. Itu satu hujah yang valid. Tapi disebabkan tafsiran kepada peruntukan perlembagaan bahawa apa yang telah ada dalam federalist itu tidak boleh ada pada negeri. Nah, inilah menjadi alasan kan. Ini alasan. Jadi itu ada rakan kita Muhammad Faizal bertanya dalam Perhimpunan Agong UMNO baru-baru ni, PAU baru ni, ada ucapan Presiden membuat cadangan untuk meminda perlembagaan. Jadi saya tidak tahu sebab bila saya mendengar ucapan Presiden pada masa PAU hari itu, beliau tidak menyatakan dengan jelas nak pinda yang mana satu. Adakah nak pinda apa yang telah ada dalam federalist yang Puan Miti sebut tadi atau nak pinda peruntukan mana? Kalau nak pindah boleh, pada saya nak pindah boleh. Tapi kita nak tahu juga nak pindah apa. Dan kesan kepada pindaan kita tak mahu pindaan itu sebenarnya akan menyusahkan, ya, akan menyusahkan. Jadi kalau maknanya kalau kita kata nak pindah ya, Cik Faizal,
Jadi kita menerima bahawa tafsiran mahkamah itu adalah tepat dan betul lah. Jadi kan, jadi kita kalau nak pindah mesti ada kekuatan dari segi majoriti lah. Saya tak nafikan pindaan itu mungkin boleh menjelaskan, tapi kita nak tahu apa yang nak dipindah tu. Dan kita menyambut baik mana-mana pihak, terutamanya kerajaan, untuk menambah the strength atau to strengthen the position of Islam, to strengthen the position of Islamic law. So kita sangat alu-alukan ya. Tak kira lah parti mana pun kita sebut UMNO tu, sebab presiden dia buat ucapan hari tu masa PAU kan. Tapi sebelum ini berlaku juga yang mana PAS membawa satu cadangan untuk pindaan kepada undang-undang untuk mengukuhkan lagi hukuman atau meningkatkan lagi hukuman bagi kesalahan-kesalahan jenayah syariah. Jadi ini dibawa pada peringkat parlimen. Adakah peranan raja ada dalam membuat undang-undang pada peringkat parlimen berkaitan dengan undang-undang syariah? Jadi di sini timbul polemik itu timbul dari segi polemik kelulusan daripada parlimen, sebab dia private bill dan sebagainya. Tetapi tidak timbul pula apa peranan yang di-Pertuan Agong, apa yang peranan Duli-Duli Yang Maha Mulia dalam pindaan berkaitan dengan kuasa, berkaitan dengan hukuman tu. Jadi di sini kita juga ada peruntukan untuk menyatakan bahawa Mahkamah Syariah atau Dewan Undangan Negeri hanya mempunyai kuasa terhadap hukuman berkaitan dengan jumlah hukuman atau tahap hukuman yang telah disediakan oleh akta pada peringkat persekutuan. Ini complicated, tapi saya rasa komiti boleh ikut. Kita dah bincang kali ini macam mana dari segi bidang kuasa Mahkamah Syariah dan bidang kuasa dan kuasa Dewan Undangan Negeri. Jadi Dewan Undangan Negeri sekarang ni balik kepada kes Iki Putra, Dewan Undangan Negeri tidak boleh membuat kesalahan yang telah sedia ada dalam kanun persiksaan. Sekiranya ada, undang-undang itu dikatakan tidak sah atas alasan dia already ada dalam Federalist. Bila dia ada dalam Federalist, ada dua keadaan. Adakah dia telah ada dalam kanun persiksaan atau undang-undang lain, atau dia tak ada, cuma dia duduk dalam Federalist. Jadi dia tak ada undang-undang, sebab kalau dalam Federalist ni dia kata hal berkaitan dengan jenayah adalah di bawah bidang kuasa persekutuan. Nah, itu maksud dia. Tapi jenayah tu, contoh jenayah minum arak, tak ada pada peringkat persekutuan kan? Ada di peringkat negeri. Adakah minum arak itu suatu jenayah? Kalau ia jenayah, dia ada di bawah persekutuan. Jadi negeri dah tak boleh buat dah kesalahan minum arak ni. Kalau kita kata minum arak itu satu kesalahan, sebab perkataan yang menjadi masalahnya ialah offences or crime. Di bawah persekutuan, di bawah kuasa parlimen, perkataan digunakan ialah jenayah. Di bawah Dewan Undangan Negeri, perkataan digunakan ialah kesalahan. Adakah minum arak ini ada kesalahan atau jenayah? Kalau dia jenayah, dia tak boleh buat di negeri. Siapa yang akan menentukan ia jenayah atau kesalahan? Ini yang payah. Pada kita orang Islam, jenayah minum arak is jarimah, perbuatan yang jenayah. Sebab kenapa ia jenayah? Sebab ia adalah satu kesalahan besar, dosa besar kan? Itu satu kesalahan yang besar. Bagi kita minum arak itu adalah satu kesalahan yang besar. Tapi bagi orang yang secular minded ni, dia tak kata minum arak itu haram, sebab dia kata itu personal liberty. Kan? Jadi mungkin ia tidak menyatakan itu jenayah, tapi kita mengatakan ia adalah suatu kesalahan, maka bolehlah dibuat di Dewan Undangan Negeri. Ini je clash dia. Satu, dia ada di dalam Federalist, tapi dia tak ada dalam kesalahan. Itulah contoh. Ya tuazani fajlidu mi'ata jaldah. Jadinya ia adalah satu kesalahan besar bagi orang Islam, tapi ia bukan kesalahan dalam kanun kesiksaan kan? Atau adakah ia suatu jenayah? Jadi pada saya perkara-perkara ini dia kekal di bawah Dewan Undangan Negeri. Tetapi katalah kalau dua contoh kesalahan besar untuk orang Islam, minum arak dan zina, di peringkat federal ia tidak dianggap sebagai
satu jenayah, hanya kesalahan sahaja. Maknanya bukan kesalahan. Dia tak ada, tak ada label. Dia tak ada di bawah mana-mana kategori. Peruntukan pun tak ada. Tetapi boleh tak untuk keadaan-keadaan yang seumpama itu, negeri membuat perundangan sendiri dan melaksanakan, maknanya impose the law. Boleh. For that particular crime. Boleh. Dan boleh tak dicabar pula seperti yang berlaku? Kalau dia nak kata, okey. Kalau dia nak kata minum arak ini jenayah, jadi negeri tak boleh buat. Pada kita orang Islam, dia akan kata jenayah. Bila mahkamah, contoh, mahkamah akan kata, mahkamah kata, sekiranya mahkamah kata, ya, minum arak ini adalah jenayah, jadi dia dah tak boleh buat oleh negeri. Jadi kalau cabaran itu berlaku, maka ia mungkin menyatakan negeri ini bukan, ini bukan bidang kuasa negeri. Ini kebimbangan rakan-rakan kita. Ini kebimbangan kita umat Islam. Ya? Nanti dia kata jenayah, tapi persekutuan tak buat pun kesalahan. Ya, tapi kalau persekutuan tak buat, untuk dua contoh yang kau bagi sebentar tadi, kalau kata persekutuan tak buat, secara loosenya dipahami adalah ia berada di bawah kuasa negeri. Maksudnya tidak juga. Kalau dia buat keputusan macam ni, kalau orang soal, ya, ini kesalahan ke jenayah? Kalau mahkamah kata jenayah, dia tak boleh buat dalam negeri, tak boleh buat lah. Itu je. Debate sekarang ialah apa yang dimaksudkan dengan jenayah, apa yang dimaksudkan kesalahan. Kalau dalam konteks kesalahan bagi undang-undang jenayah ni, di peringkat conventional law ni, dia kata adalah kesalahan-kesalahan kecil. Mungkin dia kata offenses ni adalah kesalahan-kesalahan kecil. Crimes adalah kesalahan-kesalahan besar. Jadi kalau dia kata minum arak ini adalah crimes, maka tidak boleh dibuat sebagai kesalahan di bawah negeri. Kalaulah ada orang yang daring bawa kes, bawa benda tu kuat. Tapi kita bimbang, dia kata jenayah tapi dia tak buat peruntukan itu. Parlimen tak buat peruntukan itu dalam mana-mana kanun perseksaan. Tapi kalau in that the case, Prof, adakah nanti sejauh mana sebenarnya kuasa raja untuk nak itu baru saya nak sebut. Baru saya nak kata bagaimana kuasa raja untuk menentukan apakah kesalahan-kesalahan berada di bawah bidang kuasa negeri. Jadi seolah-olah di sini kalau ia melibatkan kedudukan perundangan Islam, tadi saya kata tadi, apakah agama Islam tu dalam konteks ini? Apakah agama Islam? Bukan dalam konteks mazhab-mazhab tadi, bukan ahli sunnah wal jamaah, bukan. Dalam konteks ini, dalam konteks skop, konten, dalam konteks skop atau konten kepada Islam dan perundangan ini, adakah kesalahan jenayah ini adalah sebahagian daripada Islam? Jawapan kita ialah kan? Bila ya, dia mesti ada kuasa pada raja kan? Jadi sekarang ini adalah contestation sebenarnya. Contoh ya, kalau kita menyatakan perundangan Islam adalah sebahagian daripada kuasa institusi beraja. Kalau ikut sejarah laporan yang perbicaraan ini, dia nak kata termasuklah perundangan Islam. Bila dia kata perundangan Islam, terserahlah kepada raja ini. Tetapi dalam perlembagaan tu licik kan buat perlembagaan tu. Kecuali yang dah ada dalam Federalist. Dah ada dalam Federalist. Jadi yang tak ada dalam Federalist itulah barulah pergi kepada negeri. Mudah je sifir dia sebenarnya. Semua Islam, hal-hal berkaitan dengan Islam tu ada pada raja. Termasuklah perundangan Islam tu ada juga hak raja. Hak duli-duli. Cuma kalau saya rasa macam dah faham, tetapi bila kita tengok pada segi praktikal tu. Okey, contoh seperti minum arak tadi. Okay. Ianya merupakan satu kesalahan dalam Islam. Tetapi di peringkat federal tidak ada. Betul. Maknanya tak ada dalam mana-mana kategori pun. Betul. Dan kita faham sekiranya undang-undang itu terpecah dua, seperti kalau undang-undang kepada non-Muslim, betul dia bukan jenayah. Betul. Dia bukan satu kesalahan. Betul. Jenayah lah. Sebab tadi kita dah belajar perbezaan perkataan jenayah dan kesalahan tadi kan. Okay. Tapi untuk orang Islam, ia merupakan satu jenayah. Betul ya? Ya, betul. Tetapi dalam konteks ni, negeri tetap juga tak boleh buat. Kalau dia kata itu. Jenayah kan? Kalau kata jenayah. Jadi kat situlah sebenarnya bila kata ada perbahasan tentang kuasa raja itu tadi, dah mencemarlah pula, kira macam mencemarlah sebenarnya asal pada perbincangan Mr. Lawson mewakili raja-raja Melayu dengan Suruhanjaya Rik. Ini yang jadi kebimbangan kita. Dia kata jenayah, dia tak buat. Kita nak buat, dia tak bagi.
Itu yang, I mean, orang Islam nak buat atau Dewan Undangan Negeri nak buat tak bagi. Ini yang dia kata, pemimpin guna Islam mencemar apa sejarah ataupun kemahuan raja-raja berkaitan dengan kedudukan perundangan Islam itu kan. Jadi inilah yang rakan-rakan kita bersuara kenapa tidak gembira dengan keputusan itu. Sebab keputusan itu bukan sahaja menyatakan yang co-existent, tetapi menyatakan kalaupun tak ada sekalipun dalam dalam undang-undang persekutuan berkaitan dengan suatu tu, negeri tak boleh buat. Itu ada satu kenyataan. Saya ingat dalam peringkat 47 kepada dalam judgement tu, kata kalau tak ada peruntukan itu di persekutuan sekalipun sebab dia duduk di dalam federalist, maka negeri tak boleh buat juga. Dan membawa kepada soalan saya yang berikutnya. Okey. Itu kita bercerita sekarang ni, kalau kata the crime is not there in the federalist, negeri tidak boleh laksanakan walaupun ia menjadi satu crime di peringkat negeri. Okay, contoh betul. Macam kita ambil contoh yang mudah lah, yang Arak tadi. Tetapi di sini, adakah yang di-Pertuan Agong boleh memainkan peranan di persekutuan? Kerana yang di-Pertuan Agong merupakan ketua agama Islam untuk persekutuan dan negeri-negeri yang tidak beraja. Oleh kerana yang di-Pertuan Agong tidak boleh membuat undang-undang secara berseorangan kecuali melalui fatwa. Jadi sebab tu saya emphasize tadi, ada dua cara untuk kita buat undang-undang jenayah syariah ni. Satu melalui fatwa, satu melalui parlimen atau Dewan Undangan Negeri. Jadi secara praktikalnya, sememangnya yang di-Pertuan Agong tidak boleh secara individu membentangkan rang undang-undang ataupun mewakilkan kepada menteri untuk membentangkan rang undang-undang. Dia macam tak ada kuasa raja tu, kecualilah menteri itu bercadang untuk membuat undang-undang berkaitan sedemikian. Ini yang kita galakkan, private, orang kata private members bill. Private members bill maknanya mana-mana ahli dalam dewan itu boleh mengangkat suatu rang undang-undang. Dan ini harus dibudayakan dalam amalan parlimen kita. Harus dibudayakan dalam amalan parlimen kita. Kerana kepayahan-kepayahan ini. Tapi kalau yang di-Pertuan Agong sendiri nak bentangkan undang-undang tu, tak boleh. Tapi yang di-Pertuan Agong boleh buat bagi wilayah-wilayah persekutuan untuk hal berkaitan melalui pewartaan fatwa. Satu cara. Tapi saya tidak fikir, saya macam masih lagi meneliti dari segi komplikasi, dari segi kesan dan sebagainya. Tapi saya nampak salah satu cara yang possible pada ketika ini ialah untuk membuat suatu fatwa sekiranya keadaan kerajaan genting itu berlaku. Sekarang ni tak ada masalah lagi kan. Jadi sekiranya keadaan genting itu berlaku, apakah tindakan sewajarnya ke bawah duli atau duli-duli yang maha mulia raja-raja pada peringkat negeri sekalipun. Jadi mungkin Prof boleh ceritakan sedikit proses, sikit je lah, tak perlu banyak, tentang pewartaan tu, tentang pewartaan fatwa tu. Okey, bagi setiap negeri, mereka ada jawatan kuasa fatwa. Dan mufti ni adalah orang yang sangat bertanggungjawab untuk menasihati duli-duli yang maha mulia raja-raja berkaitan dengan hukum syarak. Di dalam negeri, dia ada satu undang-undang yang biasanya kita panggil undang-undang pentadbiran agama Islam, ataupun di wilayah dipanggil undang-undang pentadbiran akta pentadbiran undang-undang Islam. Macam-macam nama lah. Ada yang kata nama pentadbiran undang-undang Islam dan adat resah, macam-macam lah. Tapi dalam peruntukan enactment itu, dia menyatakan tentang ada tiga hal berkaitan dengan negeri. Pertama, berkaitan dengan majlis, kuasa majlis, majlis agama Islam. Keduanya berkaitan dengan hukum syarak. Yang ketiganya berkaitan dengan badan kehakiman, iaitu mahkamah syariah. Jadi hal berkaitan dengan hukum syarak ni, orang yang bertanggungjawab nasihati ke bawah duli ialah mufti. Ya. Jadi mufti ni dia ada team dia, namanya jawatan kuasa fatwa bagi negeri. Ya. Pada negeri-negeri, maka jawatan kuasa fatwa itu boleh bersidang, boleh membuat apa panggil, boleh bersidang dan boleh membuat fatwa, kajian-kajian dan kemudian memutuskan fatwa. Bila fatwa itu telah dipersetujui, dia ada lafaz sirah dia. Dan dia berurusan juga dengan penasihat undang-undang. Jadi penasihat undang-undang bagi negeri akan menetapkan apakah sirah atau lafaz fatwa itu. Dan kemudiannya dia diperkenankan, dibawa kepada bawah duli, duli yang maha mulia raja-raja. Dan kalau di peringkat negeri-negeri yang tak ada raja tadi, bawalah kepada yang di-Pertuan Agong. Dan kemudiannya boleh setelah diperkenan,
dibawa pula kepada Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Exco dan untuk tujuan pewartaan. Ha, itu proses dia. Itu adalah aturan-aturan yang penting menunjukkan bahawa proses perundangan itu, proses perundangan melalui fatwa itu bukan suatu proses yang mudah dan ia juga di bawah tanggungjawab Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja. Tetapi nanti dia akan jatuh di bawah kita. Adakah nanti dalam proses kita untuk mewartakan fatwa itu tadi, contoh untuk kesalahan ataupun jenayah yang dilaksanakan oleh orang Islam. Kita tak sentuh layanan Muslim ya, Prof. Yang oleh orang Islam seperti minum arak itu tadi. Bolehkah ia diletakkan di bawah jenayah juga? Sebab kalau dalam federal list itu tak ada. Tapi itu kalau dalam senarai persekutuan tu dia termasuk bidang kuasa Dewan Undangan Negeri. Dia tidak termasuk kuasa baginda dalam perwataan fatwa. Saya fikir ini lebih selamat untuk peranan ke bawah Duli tentang sebab tentang fatwa. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian ya, Puan Miti, orang memandang fatwa ni, sebab itu saya nampaklah. Saya nampak mereka yang tidak menggemari kewujudan undang-undang Islam ni, mereka dah attack fatwa ni lama dah. Tuan-tuan perasan tak kan? Jadi orang mempersoalkan institusi mufti. Dia mempersoalkan kewibawaan jawatan kuasa fatwa. Dah banyak berlaku dalam negara kita. Sedar atau tidak sedar, sebenarnya inilah yang dipersoalkan. Sedar atau tidak sedar, kuasa Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja yang dipersoalkan tentang perwataan fatwa tu. Dia nak kata fatwa ini tidak demokratik sebab tidak melalui Dewan Undangan Negeri. Macam mana hukum syarak ni nak demokratik? Tak perlu demokratik. Sebab hukum syarak adalah orang-orang yang layak, para mujtahid, para mufti yang membuat hukum syarak, yang menentukan tafsiran kepada hukum syarak, bukan ahli Dewan Undangan Negeri yang belum tentu dari segi kewibawaan hukum syaraknya, pengetahuan untuk menjadi mujtahidnya. Sebab ini bukan hal-hal ulil amri, ini adalah hal-hal berkaitan dengan hukum syarak. Hukum syarak ni bukan ulil amri dalam konteks parlimentari demokrasi kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita kena faham bahawa sumber perundangan Islam ada dua, Dewan Undangan Negeri dan fatwa. Kita angkat institusi fatwa ini supaya kuasa di bawah Duli ini tidaklah terlalu tegar dicabar. Ini yang tuan-tuanku semua, Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja boleh simpan kuasa ini sebab hukum syarak itu. Kalau inilah kekuatan yang ada, walaupun Dewan Undangan Negeri telah dikatakan tidak punya kuasa, kita ada satu cara lain. Cuma kita nak perkasa. Kita damaikan, kita amankan perbezaan pandangan antara mufti-mufti supaya bila balik ke negeri, tak adalah percanggahan negeri ni nak buat, negeri ni tak nak buat. Itu akan melemahkan kita, akan melemahkan ya. Untuk macam Puan Miti sebut tadi, untuk keseluruhan persekutuan kan, sebab kita dah isolated dari segi kuasa tadi. Negatif sangat, berpisah-pisahlah kita ni dari segi kuasa tadi. Jadi antara cara untuk menyeragamkannya itu ialah keupayaan para mufti juga dalam konteks fatwa ini. Keupayaan para mufti untuk bersama-sama mempersetujui suatu-suatu perkara. Ini kan tuan-tuan sangat penting. Kalaupun dia berjaya di other side, mereka berjaya melumpuhkan kuasa Dewan Undangan Negeri, kita ada masih lagi ada kekuasaan terpenting untuk Duli-Duli bersuara. Duli-Duli tuanku bersuara tentang perundangan Islam. Cuma Prof, kita ada satu, saya rasa Prof dah menjawab, tetapi mungkin kalau ada Prof nak tambah daripada Encik Faizal. Faizal Intan, saya rasa daripada Intan lah ya, bukannya Intan tu namanya kan. Semasa persidangan PAU baru-baru ini, ada cadangan meminda perlembagaan berkenaan perkasakan undang-undang syariah. Oh ni yang saya kenal ini tadi, yang tadi yang Prof saya kenal Encik Faizal. Jadi mungkin ada Prof nak tambah sedikit. Saya rasa tadi Prof dah explain, tapi mungkin ada sedikit lagi yang Prof nak tambah. Kalau tu saya respon tadi pada Tuan Faizal tentang pertama apa yang saya sokong. Saya pun semasa presiden membuat teks membaca ucapan tu, saya kebetulan bersiaran
menerima baik usaha mana-mana parti politik dalam konteks ini UMNO yang telah menyuarakan pandangan dan juga menyuarakan sort of manifesto UMNO lah kot kan, kalau menang pilihan raya dia nak buatkan. Jadi kita alu-alukan. Tapi saya juga menyatakan bahawa kita perlu tahu apa yang kita nak pinda, dan kemudiannya kita perlu tahu apa kesan kepada pindaan itu. Dan kemudiannya kita kata of course lah, dari segi political power, do we have political ability, the political ability. Tapi satulah yang saya juga sebut tadi, kalau kita cadangkan kepada pindaan, maknanya kita nyatakan bahawa kita menerima keputusan tu bahawa memang betullah perlembagaan ni telah menyekat kuasa Dewan Undangan Negeri. Tapi pada saya, yang saya explain juga dari segi peruntukan fatwa tadi, saya fikir adakah itu suatu yang boleh di challenge atau boleh dipersoalkan pada peringkat mahkamah tentang kuasa raja berkaitan dengan perwataan fatwa. Inilah, kalau bolehlah, saya fikir kalau bolehlah, apa yang tiada dalam undang-undang persekutuan tetapi tak benar negeri buat, kita adakan peruntukan itu. Contohlah, kalau minum arak itu tidak boleh dibuat oleh negeri kerana ia adalah satu jenayah, maka sepatutnya adillah untuk orang Islam kan. Okey. Jadi perlu diwujudkan suatu undang-undang lah. Okey Prof. Kita masa dah hampir tamat. Sebab tadi kita tergendala sebentar kan. Jadi tak sah lah saya rasa kalau tak tanya soalan ni. Dan Tuan Faizal pun ada bangkitkan juga dalam ruangan komen tentang kes yang baru-baru sangat terjadi apabila Mahkamah Persekutuan penggunaan kalimah di Mahkamah Tinggi. Di Mahkamah Tinggi meluluskan kalimah Allah digunakan oleh agama Kristian. Dan kemudian kita dengar selepas itu titah-titah tuanku daripada Sultan Johor, betul, daripada Selangor, betul, yang menyatakan bahawa baginda tuanku tidak bersetuju. Dan betul, secara orang kata, apabila kita dah dengar kupasan Prof tadi, memang betul lah. Maksudnya di negeri-negeri ada kemungkinan besar benda tu boleh dibuat. Maknanya larangan penggunaan kalimah itu boleh dibuat. Tetapi boleh sekiranya dibuat, diletakkan di keseluruhan persekutuan tu, dia akan jadi polemik lah. Mahkamah kata dah boleh. Sebab tadi kita kenapa pula tuanku kata tak boleh. Dan kita juga dah jelas bahawa disebabkan ketidakfahaman tu terhadap kuasa raja duli-duli terhadap agama Islam itu sendiri. Jadi Prof, sebenarnya bagaimana? Sebab permohonan untuk menggunakan kalimah ini bukanlah pertama kali pun, tetapi pada permohonan yang lepas disekat, tetapi kali ini diluluskan, maknanya dibenarkan. Jadi apa sebenarnya secara konsensusnya, Majlis Raja-Raja ke, Institusi Yang di-Pertuan Agong ke, Institusi Raja-Raja ke, Duli-Duli Yang Maha Mulia, sebenarnya apa, sejauh mana di sini sebenarnya cabaran yang orang kata memang jelaslah mencabar kekuasaan ataupun peranan Raja-Raja Melayu dalam sebagai ketua agama. Okey, betul. Kes yang melibatkan ni, yang diputuskan oleh Mahkamah Tinggi ni, masih lagi dalam proses rayuan. Yang saya dah tahu bahawa kerajaan telah memfailkan notis rayuan pada kes tu. Jadi saya sebenarnya tak naklah merujuk kepada kes tu secara khusus ya. Tapi sebelum ini, seperti yang Puan Minty sebut, sebelum ni ada keputusan kes Herald Tribune tu yang saya ringkaskan lah, di Archbishop tu, tentang Herald Tribune tu yang menyatakan bahawa kalimah Allah itu tidak boleh digunakan dalam penerbitan berbahasa Melayu oleh agama Kristian, penganut agama Kristian tu. Jadi keputusan tu adalah keputusan Mahkamah Persekutuan yang dibuat pada tahun, saya ingat 2014, 2015 kan, macam tu kan. Jadi ini menunjukkan bahawa sudah ada keputusan tentang itu, tentang penggunaan kalimah Allah oleh penganut agama lain tu. Jadi untuk negeri-negeri, ini untuk Sarawak saja, untuk Sarawak kan. Jadi untuk negeri-negeri, saya menyambut baik. Dan saya sangat gembira apabila Duli-Duli Yang Maha Mulia telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan berkaitan atau titah diraja
berkaitan dengan pendirian negeri-negeri. Ya, berasaskan kepada kuasa baginda pada peringkat negeri. Jadi ini yang jadi persoalan. Belum kata adakah raja punya kuasa mengatasi kuasa mahkamah ke dan sebagainya. Bagi negeri-negeri, kalau kita mengambil perhatian bahawa kuasa yang ketua agama itu termasuklah berkaitan dengan syiar Islam, syariat Islam, berkaitan dengan perundangan Islam. Kalau itu adalah kuasanya, maka itu adalah kuasa raja. Jadi penggunaan itu mahkamah, adakah mahkamah terikat dengan kuasa raja berkaitan dengan Islam? Pada saya, ya. Mahkamah kena ikut apa yang dikatakan oleh duli-duli tuanku dalam hal berkaitan dengan agama Islam. Ya, sebab bagi menjaga kesucian agama Islam tu, baginda telah mengangkat sumpah. Dan begitu juga pada peringkat persekutuan yang di wilayah-wilayah persekutuan dan negeri-negeri di bawah duli yang bawah duli yang di Pertuan Agong. Jadi ini adalah kuasa raja berkaitan dengan perundangan Islam. Sekarang kita nak tengok kategori kuasa raja. Adakah berkaitan dengan perundangan Islam? Adakah ia berkaitan dengan hal-hal keluarga Islam dan sebagainya? Dan hal ini dia berkaitan dengan kesucian agama Islam. Kalau macam kalau baca titah ke bawah duli Sultan Selangor, baginda menyatakan bahawa sekiranya menggunakan kalimah Allah itu, ia hendaklah merujuk kepada Allah yang dimaksudkan dalam agama Islam, iaitu Allah yang Esa. Kan? Dia berdasarkan kepada surah Al-Ikhlas dan sebagainya. Jadi pada saya, ini adalah kuasa baginda pada peringkat negeri. Dan badan kehakiman juga dalam hal ihwal berkaitan dengan agama Islam adalah tertakluk pada kuasa baginda. Ini adalah suatu proposal yang belum dibahaskan lagi dalam mana-mana perundangan, dalam mana-mana artikel atau perundangan. Tapi pada bacaan saya, apabila saya mengkaji tentang mengkaji dokumen-dokumen asas berkaitan dengan pembinaan perlembagaan persekutuan itu yang meletakkan baginda sebagai yang dipertua, baginda raja-raja sebagai ketua agama Islam ni, antaranya ialah menjaga berkaitan dengan kesucian agama Islam. Sekiranya terbukti kesucian agama Islam itu tercabar atau dicalar atau tercemar, maka baginda hendaklah mengambil peranan melakukan tindakan sewajarnya sebagai ketua agama Islam demi menjaga kesucian agama Islam itu. Tapi kena buktikan bahawa ia telah mencemar kedudukan agama Islam. Kalau mencemar nama Allah, memang penggunaan kalimah Allah tu memang pada saya itu adalah suatu kuasa di bawah kuasa baginda untuk menentukan kalimah tersebut boleh digunakan atau tidak boleh digunakan bagi negeri. Okey. Okay, jadi untuk berakhirnya penerangan Prof sebentar tadi, insyaAllah untuk selama lebih kurang sejam kita bersiaran, apa yang boleh saya simpulkan bahawa sebenarnya segala fasiliti ataupun infrastruktur untuk menjaga kesucian agama itu ataupun untuk meletakkan bahawa memang raja itu sebagai ketua agama Islam termasuklah juga mempunyai peranan dan kuasa dalam dalam memastikan kemurnian dan kesucian Islam itu terpelihara sudah ada. Tetapi mungkin disebabkan perkara ini tidak pernah dibincangkan secara meluas ataupun sangat-sangat jarang dibincangkan secara meluas. Dan apabila Prof sebut tentang MKI sebentar tadi, kita tahu ada fatwa kebangsaan, kita tahu ada JAKIM. Tetapi tentang kewujudan betul-betul tentang MKI itu, mungkin selama ini majlis ini low profile sangat. Jadi bila low profile sangat, kita pun macam dia pun macam tenggelam dalam lipatan. Walaupun bukan bermakna tidak melaksanakan tidak tugasan, tetapi disebabkan perkara-perkara ini tidak dibincangkan, tidak diwar-warkan bahawa wujudnya badan-badan seumpama ini. Jadi kalau ditengok pada peranan Raja-Raja Melayu sebagai ketua agama Islam, sebenarnya sudah jelas. Terutama di negeri memang sangat jelas. Di persekutuan tu, kalau orang sekarang cakap macam ada krik-krik sikit lah. Bukan krik-krik sebab tak ada, tetapi kita tak berapa faham perjalanan untuk meletakkan, orang kata co-existent di antara komponen-komponen yang ada dan juga di antara kanun kesiasaan dan juga undang-undang syariah di negeri. Jadi diharap dengan penjelasan, perbincangan yang telah kita bicarakan selama lebih kurang sejam lah ya, kita mendapat tak banyak sikit lah
Personally saya sendiri pun adalah perkara-perkara baru yang hari ni baru dapat, yang selama ni kita tak sangka. Kita tahu perkara tu ada tetapi tak jelas. Tak jelas, tak jumpa punca dia kat mana. Jadi untuk pelayar kita di luar sana, kami Museum Diraja mengharapkan menerusi perbincangan dan kepuasan Prof sebentar tadi menerusi wacana Museum Diraja memberi kita satu pintu untuk kita menelusuri lebih jauh lagi untuk mendalami sebenarnya apa sebenarnya rangka ataupun infrastruktur yang telah ada apabila melibatkan agama Islam itu sendiri. Pada asalnya apabila tajuk ni dipilih, kita hanya nampak, saya hanya nampak perkara tiga. Kita nampak perkara tiga, bukan kita kata kita tak bersetuju bahawa Islam itu boleh diamalkan dan di bawah kuasa raja-raja, tetapi kita sentiasa berada di bawah shade perkara tiga itu. Sedangkan apabila kita dah bincang pada hari ini, kita tengok rupanya perkara tiga itu sebenarnya totally different matter dengan apabila kita katakan dengan peranan raja dalam pelaksanaan sebagai ketua agama Islam. Jadi sehingga kita bertemu lagi pada minggu hadapan, kepada para pelayar di luar sana, sebenarnya banyak lagi soalan nak tanya tetapi sebab masa tu sangat singkat. Jadi itu yang satu soalan ada banyak dimensi tu, tapi Prof kita memang hebat, dia boleh tarik satu persatu dimensi yang berlainan itu tadi. InsyaAllah kita jumpa lagi, nantikan pengumuman kami dari semasa ke semasa. Setakat ini yang kami rancang adalah kita cuba untuk bersiaran setiap Rabu ya Prof. Melainkan sekiranya ada perkara-perkara yang tidak dapat dielakkan, baik dari pihak Museum Diraja menghubung pihak Prof. Jadi sebelum saya mengundur diri, terima kasih sekali lagi Prof dengan kembali penjelasan yang sangat jelas, sangat simple tetapi sangat mudah dipahami. InsyaAllah. Dan diharap para pelayar kita di luar sana pun mendapat ilmu yang bermanfaat pada hari ini. Kami mohon maaf dari pihak Museum Diraja, kita mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tutur kata dan sangat-sangat agak ralat tadilah apabila kita terputus sekejap rancangan kita sebentar tadi disebabkan isu teknikal. Sehingga kita jumpa lagi, teruskan mengikuti kami, berikan cadangan-cadangan terhadap tajuk-tajuk yang hendak didengari untuk dikupas oleh panel jemputan tetap kita. Tetapi perlu di highlight lah tajuk yang kita kupas dalam wacana Museum Diraja berdasarkan peruntuk-peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan berkisar kepada institusi yang di-Pertuan Agong dan institusi raja-raja. Sehingga kita jumpa lagi. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.